Haris, Haris, kalau bab mengorat wanita memang nombor satu. Tapi ramai je yang dah dikecewakannya. Tanya Haris. Ini tak boleh jadi ni. Ini mesti pasal boyfriend kan? Ajari Playboy itu. Lakonan Fendi Bakri. Itu namanya pecinta wanita. Emma Maimbong. Ini tak boleh jadi. Lukman Hafiz dan Jaja Ilyas. Tucat ke kapur tu? Setiap Sabtu dan Ahad 6.58 petang terbaru di Dahlia TV3.